Hai semua, apa khabar? Saya kembali untuk Sinar Harian Part 2. Jika sebelum ini, saya dah kongsikan suasana kat sini, bagaimana semualah mengenai Sinar Harian. Tapi hari ini kita nak test, tengok staff terutama kaki tangan Sinar Harian, mereka tahu ke tak mengenai STL. Macam Play Negeri Sembilan, jom! Saya bersama dengan salah seorang staff dekat Sinar Harian. Saya nak tanya mengenai STL. Kita nak test tengok. Kalau betul, baju. Okey. Berapa pasukan yang bersaing dalam STL Liga Premier? 12. Betul ke salah? Tolak 2? Jadi 10. 10. Okey. Salah satu pasukan, abang bagi kongsikan salah satu pasukan. Okey, saya tengok hari tu ada tengok PDRM. Okay. Sebab dia punya tekong tu member dulu. Oh, tekong PDRM. Izzat eh. Oh, Izzat. Izzat kecil. Yeah. Oh, okey, tak apa. Disebabkan betul. Saya bagi. Okey. Salah satu jersey tim yang bertanding dalam STL musim lalu. Okey, masih macam tahu ya saiz dia kan. Okey, bangsa seterusnya. Tadi Cik Yusof sebut dah bergosip, saya tarik dia. Kita nak test. Nak tahu, nak tengok Cik Yusof tahu tak tahu mengenai STL. Kongsikan salah satu pasukan yang bersaing dalam STL musim ni. STL. Nama pasukan. Pasukan mana? Perak, apa nama pasukan? Perak Bison. Perak Bison. Okey, betul. Penang. Penang Black Panthers. Okey, okey, ada bunyi tu, okay, betul lah. Selain itu, apa yang Cik Yusof tahu? Pemain ke? Kongsikan lah. Nama pemain, siapa kenal? Apa tu, Killer Fendi. Apa tu bang? Killer bang? Fendi. Killer mana? Killer Penang. Azlan. Fazli. Orang makan serai. Betul. Yang tu betul. Yang tu ada point. Dan sebabkan betulnya tempat lahir Azlan alias Bak, kita bagi jersey lah Cik Yusof. Okay. Tengok lupa tengok STL eh. Tengok Azlan tu orang tempat saya. Kebong kan? Bera. Baik. Okay, saya bersama dengan Azli, salah seorang peminat STL. STL. Nampak senang soalan saya. Minat Perak Bison. Tak payah tanya dah jawab. Okay, salah seorang pemain Perak Bison. Ikung dia, siapa nama? Mio. Mio. Betul. Ini memang betul-betul ikut. Okay, selain Perak Bison, pasukan mana lagi? Yang ada yang lipasan yang paling hebat, Terengganu Turtles. Oh, nampak ini memang betul-betul. Yang ni betul-betul. Dengan cerita yang Thailand juga. Yang Thailand tu. Putawan. Putawan eh nama dia. Putawan. Tapi dia punya lipasan dia memang Azli. Tapi abang punya lipatan lagi power. Kompon kena bagi baju buat kalau macam ni. Eh, dah game kita. Tak ada buat apa dah. Okay, sebabkan Azli memang power, saya dah minta satu wish kepada STL lah untuk STL musim ni. Untuk 2019, saya harapkan STL akan lebih mantap dan untuk tahun-tahun seterusnya akan jadi lebih mantap. Kalau lebih mantap, penonton pun datang. Tambah, kena kekalkan host. Kena kekalkan host. Okay Azli, tak ada. Terima kasih. Okay, ni saya bagi. Okay, terima kasih. Okay Azli. Alright. Oh, tak sangka staff-staff kat sini power-power ke. Dia orang tahu pasal STL. Jadi dah selesai, saya di Sinar Harian 2 minggu tidur sini. Tak ada lah, aku dah okey. Jadi kepada anda, jangan lupa teruskan sokongan dan kalau nak tahu update mengenai STL, semualah dapatkan Sinar Harian. Dan jangan lupa datang ke setiap venue untuk STL musim ini, di mana bila anda boleh dapatkan update di Instagram. Yang penting ialah media sosial Astro Arena. Sekian dari saya, kita jumpa lagi.